Sebanyak RM38,500 telah disumbangkan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia melalui bantuan tabung musaadah untuk 5 buah kampung orang asli di Selangor. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, JAKIM telah menyediakan perancangan kewangan terperinci bagi membantu meringankan beban masyarakat Islam termasuk orang asli. JAKIM sebagai agensi yang menyelaras hal ehwal Islam di negara ini amat cana dengan kesusahan yang dihadapi masyarakat Islam keseluruhannya, termasuk juga kepada masyarakat orang asli. Justru JAKIM akan menghulurkan sumbangan kepada masyarakat orang asli negeri Selangor sejumlah RM38,500 yang akan disalurkan ke 5 buah kampung orang asli di Selangor. Beliau berucap dalam majlis apresiasi kasih kampung orang asli negeri Selangor secara maya.